Ni RZ ni jual ke bang? Ni kita jual. Ni jual juga Kita jual. No, tapi nombor plate ni nombor plate special. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So, hari ni saya dekat Kelang kita nak bawa korang semua, episod jalan-jalan cari workshop, kita nak bawa korang semua tengok ke lubuk barang-barang Toyota Wish, Toyota Caldina kan. Kita sampai kedai member dan kebetulan dia pun ada hari ni, jadi kita nak review sikit lah dia punya kedai. Tak ada cerita sikit apa yang ada, apa yang menarik dekat dia punya kedai kan. Tengok kat sini, banyak barang-barang, banyak kereta-kereta dia. Tak tahu ni untuk jual ke apa ni. Nanti kita tanya dia. So tu kedai dia. Dynamic Auto Part Car Services. So kita masuk dalam. Assalamualaikum. Salam. Bang, kita terjas sikit bang. Boleh bang? Boleh. Ni mic. Bulu ayam lah. Bulu ayam. Dari mana ni? Pada rumah dia. Oh. Jalan-jalan cari workshop. Boleh, tak masalah. Sekejap. Kita nak tengok yang kat luar ni. Ni jual ke apa ni? Okey. Kita sekarang ni pun jual juga. Jual? Sekarang kita ada 3 jenis bisnes. Spare part, cat kereta dengan used car. Ni antara kereta-kereta used car kita lah. Ada lebih kurang dalam yang ready untuk jual lebih kurang dalam 18 biji. 18 biji bang Kebanyakannya Toyota lah. Daripada Wildfire, Vios, Alphard, Wish, Caldina. Ada 2-3 jenis yang lain lah. Selain daripada itu kita buat spare part. Ni spare part kita. Itulah tengok tadi besar lawa je bang Okey bang. Tapi ke bang, sebelum diorang nak kita berjalan kan. Abang cerita sikit bang, abang punya social media nama semua. Orang tak kenal lagi ni. Ya ke? Ni kita punya social media, Izzuddin Zakaria. Okey. Ni kita punya manager, Rahman Dalamia. Kita beroperasi dekat Jalan Abdul Manan, Meru, Kelang. So kalau diorang nak datang, diorang waste je? Yes, Dynamic boleh. Auto Part? Dynamic Auto Part ataupun Dynamic Color. Ada nombor 2, nombor telefon kat atas ni. Kalau kita boleh bagi location yang tepat lah. WhatsApp dia terus bang Yes. Senang, terus sampai. Okey. Sebelum kita dalam tu je bang, saya nak tanya lagi bang, lagi satu yang kat luar ni. Harga dia berapa bang? Kalau yang macam Wish yang legend ni berapa ni? Okey, kebanyakannya mostly lah kita jual kereta yang siap restore. Ni dah siap restore? Yes. Maknanya dari segi enjin dia, barang-barang bawah dia, dari segi cat dia. Senang cerita bab kata tu, customer kita tak dapat comparekan 100% yang baru. Tapi kalau kita pakai, kita yang jual dalam keadaan yang kita jual ni, insya-Allah dalam masa 3 tahun ataupun 5 tahun, gearbox, enjin tak kena masalah. Just untuk sikit-sikit part minor lah, untuk wear and tear mungkin. Kan? Berapa contoh yang tu, berapa harga dia bang? Lebih yang kurang ST ni kita dah buat cat luar dalam, sport rim, barang dalam, barang luar. Ni tak lebih kurang dalam 40,000 saja. 40,000 saja Tinggal bayar, bawa terus bang? Yes, bayar, bawa, pusing satu Malaysia. Sampai pening. Sampai pening. Okey bang, tadi waktu awal video saya cakap kat orang, saya jumpa satu lubuk barang-barang spare part untuk Toyota Wish dengan Caldina. So boleh ke kita tengok dalam? Boleh, ngam. Mana yang player tu, mari kita tunjukkan. Okey bang. So kalau Toyota Wish tu dia model yang mana? Toyota Wish kita fokuskan dekat Wish Legend. Lain tu kita ada Wish Apex. Lepas tu Caldina. Ni antara bumper-bumper yang rare lah untuk Caldina. Ini barang Caldina Yes. Okey. Atas sekali Hot Impact, nombor 2 TRD OFL dan ni TRD NFL. Okey. Ni. Harga bang. Ni agak rare. Kena PM dulu. Kena PM ke? Kita tegak je lah bagi tahu. Apa nak 2,500 sampai 3,500. Okey. Ni untuk bumper saja. Pandai bodek lagi bu. Yes.
Jangan risau. Alright. Okay, so dia ada lampu semua komplit bang. Yes lah. Kalau setakat barang Wish tu daripada luar hingga dalam, insya-Allah semua kita ada. Ni lampu depan dia, steering dia. Harga boleh saya cakap mungkin harga okey lah. Harga okey. Kalau compare dengan pasaran yang Afkat dah 2 pada datang masuk dalam sekarang, bagi saya ni harga okey. Ngam lagi, tak ada masalah. Yang penting trusted seller bang. Yes. Yang penting barang tu mesti sampai. Betul. Barang mesti ada bang. Yes, mesti ada. Oh, seat pun semua ada lah. Ni daripada N-Spec Recaro. Daripada Cardina OFL NFL. Yes. Ni bang. Ni dia boleh alih, ni boleh tarik depan Yes. Ni daripada NFL. Dia orang panggil Recaro kunyit. Ni NFL punya. Recaro hitam ni dia panggil Recaro kunyit. Ni Recaro N-Spec. OFL punya. So komplit bang, ada sepasang lah. Komplit depan belakang. Kebanyakan ni pun player Vios Altis banyak guna. Dia boleh kat sana bang Yes. Pasal kebanyakan Recaro yang kita nak dapatkan untuk depan belakang ni susah dapat. So kebanyakan dia adjust tapak sikit dah boleh masuk Vios Altis, kereta yang sedan 4 tempat duduk lah. Wira pun ada masuk. Berapa bang harga bang? Ni range dia dah lebih kurang 3,000 sampai 4,500. Komplit? Yes, depan dengan belakang. Depan dengan belakang. Okey. Menarik. Yes. Barang ori bang Yes. Kita tak sini tak ada barang baru. Semua barang second hand, Afkat. Tapi original? Original. Kita tak main barang yang kopi-kopi ni. Okey. Ni RZ ni menjual ke bang? Ni kita jual. Ni jual juga kita jual. Tapi nombor plate ni, nombor plate special. Kita ambil balik. Okey. Siapa? Nombor plate dia pun mahal ni. Yes. Ni sebenarnya tak nak cerita lah. Tak nak cerita tak nak cerita lah. Nombor plate ni banyak sejarah dia. Okey. Mana nak pergi RZ member, Roger je terus. Okey, yang ni pula. Ini bumper yang rare untuk Wish. PFL. Ni atas ni. Sepet. Bukan, Legend. Legend. Okey. Atas sekali TRD PFL 1.8. Nombor 2 TRD PFL 2.0. Okay. Nombor 3 ni Yakuza bang. Dia ada 4 spotlight. Tapi kalau yang ni dia belakang tak ada ke atau depan? Belakang ada juga. Belakang dia memang model macam ni. Ni berapa bang? Ni berapa? Ni lebih kurang dalam 1,000 lebih ke 2,500 juga. Range average macam tu. Tapi ni ada SPGA lah. Ini memang rare. Rare tak banyak. Rare tak banyak. Rare satu je. Rare satu je. Cepat-cepat dia dapat. Yes. Rare pun sebab kata tu bukan semua tempat, semua daerah ada. Mungkin ada satu tempat tu ada beberapa biji je. Itu namanya rare. Betul. Tapi bang, kalau macam adalah kawan-kawan datang sini nak beli kan. So, pemasangan sedia sekali ke atau jual saja? Kalau mana kita ada buat pemasangan mana yang cepat, kita ada satu bilik ke atas, siap aircon, tempat solat semua, dia boleh letak kereta sini, kita terus pasang. Sementara tu kalau dia pada jauh, pada Kedah ke Perlis ke, dia boleh datang naik atas, rehat, tenang-tenang. Nanti kita insya-Allah ada rezeki, kita bagi dia makan, minum semua. Lepas tu kita dah siap, kita panggil dia test kereta, ngam, bawa balik. Kalau tak ngam, tinggal dulu, kita buat sampai ngam, baru dia kita keluarkan kereta tu. Alright. Dia salah satunya kita pentingkan kualiti lah, bukan kuantiti. Kita nak win-win situation. Betul. Ni kita ada Afkat 2.0 7 speed. Afkat NFL Cardina GT4. Ni turbo bang. Ni turbonya. Ni pun sama. Ni OFL GT4 turbo N-Spec. Bang, enjin ni boleh masuk Wish bang? Boleh. Baru-baru ni kita ada event Wish. Ada satu biji kereta daripada kawan-kawan saya juga daripada Melaka. Dia masuk enjin ni. Dia buat kat sini ke? Tak, dia buat sendiri lah. Tapi boleh masuk? Tapi boleh masuk. Jangan risau. Jangan risau. Mana MPV nak buat
family, nak bawa keluarga nyanyi bunyi ceng ceng ceng. Ini ada barang. Okey. Alright, Kita ada sikit-sikit barang-barang Evo. Okey. Ni kita baru jual bumper dia. Ni Evo 6. Condition dia memang sangat cantik lagi. Sebenarnya kita tak nak jual pun. Sebenarnya kita tak nak jual pun. Tapi tinggal lagi buat kata tu. Customer merayu untuk beli bumper dia. Kita lepaskan juga. Yes. Okey. Ni antara NA stock yang paling cantik. Kita dapat dia lebih kurang dalam 119 km saja mileage dia. Oh. Untuk dapatkan Evo 6 yang condition dia cantik, susah sekarang. Ni. Tapi ini memang nak jual lah. Memang nak jual. Memang nak jual. Kalau kita pasal ni terus terang, barang ni memang menjadi rebutan. Barang ni memang tak banyak pun. Okey. Kita boleh kira. Yes. Kita pasal kita import daripada Jepun ni, depan dengan belakang. Ni belakang dia. Komplit. Komplit. Komplit ni. Ah, So siapa yang minat, contact je abang. yes, contact je. Jangan risau. Alright. Kena harga kita bawa keluar. Kena harga buat keluar Bawa keluar. Okey. So ada ke barang-barang kalau macam Kardina pun komplit bang barang-barang dia. Yeah. Bawah dalam dia semua ada. Yes, insyaAllah. Wish Kalina. Daripada A sampai Z. Kita ada Semua supply. Luar, dalam, Luar, dalam. Kereta pun kita jual. kereta pun jual sel. Maruah je tak jual bang. Kita nak tunjuk satu lagi bang. Ada yang Ni 7 speed gak 2.0. Ni projek-projek sendiri-sendiri lah main-main. ni abang punya. Yes. Okey. Sekarang ni kita tengah buat satu kereta convert. Kereta convert. Okey. Ui. Kita akan buat tak-in luar dalam dia Tapi punya bang, wiring. saya tengok dia punya color dia pun nice lah. Ni abang spray sendiri. Yes, ni spray sendiri. Kita ada kedai spray kat luar sebelah. Okey. Ni kita gunakan peralatan yang baik, equipment yang baik. Nanti dia akan macam mana pun dia tak akan gusam. Ni color apa bang? Ni Samco Blue dengan crystal effect. Okey, sebab saya tengok kalau yang biasa dia orang spray Samco Blue, dia biru dia terlampau kuat sangat. Yes. Ini dia macam relax sikit lah. Yes, betul pun. Macam warna dia relax sikit. Dia ada efek. Okey. Dia sekarang ni kita tak nampak berapa efek sangat. Dia akan nampak efek ni bila waktu malam. Okey. Dia akan nampak dia punya shiny tu dengan halus. Alright. Ini dijangka siap bila bang? Dijangka siap rasanya sebelum event Evo ke Thailand. Oh yang di Songkla tu? Songkla InsyaAllah kita cuba siapkan untuk pergi ride sana. Okey kan. So kita dah tengok daripada luar tadi kita masuk sampai ke dalam kita dah tengok barang-barang dia semua ada. Okey bang, last bang. Kalau dia orang nak beli, dia orang nak contact macam mana? Abang bagi tahu lagi sikit nombor Okey. apa? 014-922-3941 dekat sana ni. Dekat dalam sini, video sini, ni. sini. Oh dia keluar sini kan? Okey. Boleh direct contact saya. Yang mana jauh, yang tak boleh datang, kita boleh post barang. Boleh postkan barang. Okey. Okey. Yang mana dekat, main datang. Okey. Nak siap pemasangan pun tak ada masalah. Alright. Okey. Tadi kan kita dah cerita-cerita pasal colour bang kan. Dan abang pun ada cakap juga tadi abang ada satu kedai colour cat. kan. Kedai cat kan. So yang ini cat kat situ. Ni cat kat sini. Cat kat sini 100% kita punya tangan. Okey. Okey bang. Nak tahu ke? Nak tahu ke kan? Nak tahu kena tengok video yang lepas ni ya. Lepas ni lah. Kita cerita pasal kedai cat pula. Alright. Penat ni. Penat ni. Okey. Nanti kita sembang luar. So kita jumpa video part tu kedai cat pula. Okey, bye. Okay, alright, bye-bye. Alright. Assalamualaikum. Terima kasih.